Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan perbincangan kita berkenaan dengan pembangunan mapan dalam Islam. Dan kita tahu pembangunan mapan itu mesti seimbang ya, antara ekonominya, sosial dan alam sekitarnya ya. Dan kita kali ini tumpukan kepada sosial ya, pembangunan sosial. Dan dalam pembangunan sosial itu ada banyak juzuk lah kan. Nombor satu itu adalah hubungan dengan pencipta, dengan Allah pencipta alam ya. Dan kali ini kita bincang yang ke-10, iaitu peraturan dan undang-undang ya. Jadi sebuah bandar dan negara itu kena ada peraturan dan undang-undang. Kau nak selamat lah, kau tak nak selamat, buatlah macam-macam kan. Tapi kena ada satu peraturan dan undang-undang yang jelas, yang menjadikan negeri itu aman dan teratur lah kan. Jadi kalau tak ada itu, ketenteraman awam akan masalah. Keselamatan jiwa dan harta pun masalah. Jadi dan ini menyebabkan orang boleh bertindak zalim tanpa halangan ya, dan orang berkuasa dan orang yang berharta boleh membuat suka hati. Semua ini boleh mengundang kehancuran sesebuah negara atau kawasan ya. Jadi kehancuran itu boleh datang dalam bentuk bencana yang dikirimkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, serangan musuh, kelemahan ekonomi pasal orang-orang kaya semua lari keluar takut kan, ataupun rakyat biasa pun keluar, tak ada orang yang nak bekerja lagi, ataupun mereka bangun memberontak, rakyat mereka memberontak ya, melawan pemerintah ya. Jadi dalam Quran ada satu cerita ni adalah berkenaan dengan, disebut dalam Quran Ashabul Kahfi kan, di kalangan orang-orang Kristian, orang-orang Barat, dipanggil the seven sleepers ya. Orang 7 orang yang tidur ya. Jadi tempatnya ni kita jangan bincang lah, sebab banyak tempat di Jordan pun ada banyak tempat yang dikatakan tempat asal Kahfi ni. Di Turki pun banyak jugalah. Jadi saya nak cerita satu ni je ni lah, sebab pakar-pakar sejarah adalah buat kajian dan mereka cenderung ke arah inilah ya. Iaitu di Ephesus. Ephesus ni di Turki, orang Arab menyebutnya adalah Tarsus ya. Jadi Ephesus ni adalah sebuah kawasan pelabuhan di Laut Mediterranean yang sangat maju pada zaman kejayaannya, dan pada masa itu Ephesus adalah di bawah Rom dan raja yang merintah ialah Decianus ya. Dikenal juga dengan nama Decius di Eropah ya. Dan dia ni merintah daripada tahun 249 hingga tahun 251 lah Masihi ya. Jadi ketika ia merintah, kata-katanya adalah undang-undang ya. Kata-kata jadi undang-undang, kendaknya adalah peraturan yang wajib ditaati. Siapa engkar akan dihukum ya. Decianus sendiri tidak terikat dengan mana-mana undang-undang. Dia di atas undang-undang lah, above the law lah kan. Dia undang-undang ya. Undang-undang peraturan sentiasa berubah mengikut kehendak dia dan mengikut apa kata dia kan. Dah bertindak macam Tuhan dia tu kan. Jadi pada masa itu terdapat sekumpulan pemuda beragama Nasrani, beragama Kristian yang taat kepada Allah. Jadi tentu saja mereka mengingkari raja seperti ini kan. Jadi bertentangan dengan perintah Allah. Dan apabila raja tahu perkara ini, mereka pun diburu dan mereka melarikan diri dan bersembunyi di dalam sebuah gua apabila mereka diburu tadilah kan. Jadi mereka keletihan dan mereka tertidur. Tanpa mereka sedari sebenarnya Allah telah menidurkan mereka selama 309 tahun ya, ataupun 300 tahun mengikut kiraan tahun matahari ya. Tahun Kamariahnya 309, tahun Samsiah dia adalah 300 tahun ya. Jadi ketika mereka tertidur itu kan, pada tahun 251 kerajaan Rom telah diserang oleh orang-orang Gotik ya. Sang raja Decianus terbunuh dan Ephesus hancur kan. Gambar-gambar di belakang ni menunjukkanlah kehancuran dah. Dan bangunan-bangunan yang hancur tapi dibangun semulalah oleh raja yang berikutnya lah kan. Jadi pada kurun ke-6 Ephesus telah menjadi pelabuhan penting semulalah selepas dibangunkan oleh Konstantinopel ya. Masa itu raja telah menganut agama Kristian lah, agama Kristian yang taat ya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Kristian telah menjadi agama rasmi. Masa itu Nabi Muhammad belum lahir lagi kan. Ini tahun ke-6 kurun ke-6 dekat-dekat sama Rasulullah lahir ni kan. Jadi ketika itulah pemuda-pemuda yang tidur tadi pada tahun 551 ya. Rasulullah lahir tahun 571 ya. Lebih kurang 20 tahun sebelum Rasulullah lahir itu, pemuda-pemuda yang tidur itu pun bangun dan menyangka mereka tidur hanya sebentar saja. Salah seorang dari mereka pergi ke bandar untuk membeli makanan
Kan? Jadi orang dia pun terkejut, ya? Dia terkejut kan. Terkejut apa ni kan, semua dah berubah kan. Yang tukang jual roti tu pun terkejut, ini duit 300 tahun dulu kan. Jadi dipendekkan cerita, pemuda-pemuda itu pun selamat kan. Tetapi Efesus hancur akibat raja yang menjadikan dirinya undang-undang, ya. Dia tak ada undang-undang yang teratur, ya. Dan peraturan-peraturan itu adalah kehendak dia. Jadi kehancuran ini, ya, telah boleh disaksikan sampai sekarang, ya. Kalau siapa yang pergi ke Turki, pergi ke Efesus, boleh tengok ni, ya, kehancuran inilah, ya. Jadi masa zaman raja yang Konstantinopel tu, raja Konstantin tu telah baiki semula, dan pada waktu itu mereka bangun, ya. Jadi ketiada undang-undang dan peraturan jelas akan membawa kehancuran, ya. Kehancuran ini dalam bentuk serangan musuh atau rakyat memberontak kan. Jadi undang-undang dan peraturan yang tidak betul juga mengundang keruntuhan, ya. Undang-undang dan peraturan yang boleh membawa kemajuan mestilah mempunyai unsur-unsur berikut. Pertama, jelas dan mudah difahami. Ini diterangkan dalam Quran, dalam surah Al-Baqarah ayat 282-283. Yang kedua, dia mesti istiqamah kan, dan teguh seperti yang diterangkan dalam Quran, surah Fussilat ayat 30. Dia tak boleh dibelokkan ke sini, belokkan ke sini lah, boleh ejar sana, ejar sini lah kan. Telus seperti yang disebutkan dalam Quran dalam surah Al-Ma'idah, mesti telus, ya. Orang tahu semua telus, ya. Adil, ya. Yang keempatnya adil seperti yang ditelamkan dalam Quran dalam surah Al-Ma'idah ayat 8. Dan yang kelima, setiap orang terikat dan bertanggungjawab dengan apa yang dilakukannya, tiada yang di atas undang-undang. Ini disebutkan dalam Quran dalam surah Al-Mudaththir 38, ya. Dan yang keenam, akhirnya setiap orang dihisap, ya, dihisap, dipertanggungjawabkan segala perbuatannya kan, seperti yang disebutkan dalam Quran surah Al-Zalzalah, ya. Itu dah kepentingan perlunya ada undang-undang, ya. Tanpa undang-undang dia akan mengundang kehancurannya seperti Daqyanus tadi, ya. Jadi cerita Ashabul Kahfi ini memang famous, ya, di kalangan orang Islam, di kalangan orang Kristian dipanggil The Seven Sleepers, ya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.